Halo, hai, assalamualaikum. Malam ini live, live, live pasal sales finance website panel malam ni. Okay, okay. Sekarang kita di grup lama web dan software. Okay. Sorry, dekat page, di page lama web dan software. Okay, dalam page ni. Kebanyakan akan share pasal website, software. So, siapa yang tengok live ni, siapa yang tengok tertengok live ni, boleh follow page ni, boleh like page ni untuk dapat lebih content, info yang menarik tentang website. Okay. Sebelum tu, siapa yang tengok ni, boleh like, boleh reaction sikit, boleh komen, komen hi ke, even though kita tak live pun, so you guys boleh komen je. Okay, jom kita bermula sebelum saya share pasal funnel, sales funnel. Tapi kita cerita sales funnel malam ni, kita more kepada website, okay? Okay. Okay, nak cerita sikit pasal, nak share sikit pasal website funnel. Okay. Okay, sekarang ni website dia, kalau saya, bagi saya, website funnel dan website yang macam biasa orang buat lah, website tradisional. Okay. Okay, website funnel ni, contohnya macam ni lah. Saya akan cerita sikit. Mula-mula saya akan cerita pasal website yang biasa yang kita tengok lah. Yang tradisional punya website yang website biasanya orang nak buat lah. Contohnya website tu, orang buka page tu, buka website tu, dia ada banyak-banyak. Dia ada info tentang produk ni, about us, contact us, then yang tu basic lah. Then sebenarnya kalau website yang traditional ni, dia macam dia menjual kan. Tetapi dia susah lah. Dia macam tak fokus pada satu benda sahaja. Contohnya website yang biasanya, kalau website biasa ni, kita masuk website tu, okay, dia ada navigation, dia ada pergi, contohnya kita nak jual, contohnya kita nak jual, contohlah kita jual baju, dan then bila kita buka page tu ada baju satu, then kat atas tu ada navigation juga tau, navigation baju, baju B, baju C, baju D.
Then orang akan klik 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 klik, then then bila orang klik tekan kat situ, dia bukan terus nak beli tau, dia just macam dia macam banyak kita kena pergi kat page lain, page lain. So website tu memang bukan macam orang kata web tu, website yang biasanya traditional punya website lah, website yang orang kata apa dah, tak menjana sale lah. Mungkin mungkin menjana tetapi tapi mungkin dia agak lambat lah menjana sebab sebab dia tidak fokus, orang orang pun akan lupa tau sebab kita dah jual macam-macam lah dalam website tu. Okay. Okay, sebagai contohnya macam ni lah. Sebagai contohnya macam macam you guys pergi, okay, you guys pergi kat kedai depan tu, you guys pergi kat satu store ni kan, masuk kedai, store, then then korang masuk, korang tak ada, dia macam banyak sangat jual jual barang tau, macam satu macam ada ada benda ni, benda ni, benda ni, benda ni, then orang akan macam pening tau, dia macam tak convert tau, tak convert, then maybe tak convert kepada visitor tu, kepada pelawat, pelawat tu, kepada pelawat website tu, kepada mungkin kita nak dapatkan leads ke, nombor telefon ke, email ke kan, macam database, then tak dapat convert kepada sales lah. Utamanya yang paling penting. Okay. Okay, berbeza dengan sales funnel pula. Sales funnel, website yang macam sales funnel ni. Okay, sekarang ni saya tengok. Siapa yang tengah tengok tu, tolong komen jap. Saya nak tengok. nak tengok. Kau ada komen kan? Okay. Saya tengok jap. Saya tak pasti lah, mungkin orang tak komen kot. Tak apa, tak apa. It's okay, jom. Okay, kita teruskan balik. Okay, seterusnya. So, dah jelas dengan website yang kebiasaannya orang buat lah. Website yang, orang kata website yang yang tak convert lah. Tak convert, website bukan ciri-ciri sales funnel lah. Okay. Okay, seterusnya saya nak cerita. Seterusnya saya nak cerita tentang sales funnel pula. Perbezaan dia, website yang sebelum ni yang saya cerita tadi, website yang orang kata kebiasaan orang, orang fikiran orang bila orang buat website, dia nak letak macam-macam tau. So, beza kalau sales funnel ni, okay, yang, kalau yang before ni letak macam-macam, then orang masuk bukan terus membeli tau, orang terus pergi page ni, page ni, page ni, tak membeli. Dia macam susahlah, website tu tak very SEO, tak friendly. Okay, berbanding kalau sales funnel pula, website yang mempunyai ciri-ciri sales funnel, website yang mempunyai ciri-ciri sales funnel pula ialah dia macam ni tau. Orang masuk satu page, then orang jelas tau, orang masuk satu page, dia dah nampak apa yang kita nak sebenarnya. Okay, keep map. Maybe kita ada jual banyak barang tau, banyak barang, tapi tapi kita fokus pada barang yang simple dulu, yang mungkin biar orang masuk page tu dulu dan dapat kita punya, kita capture dia punya kata apa dah, capture dia punya minat lah. Mungkin kita bagi offer kat dalam page pertama tu, kita bagi offer sekejap, saya tengok kenapa kau ni. Okay, contohnya kita bagi offer, kita bagi offer, okay, kita bagi offer yang best lah. Orang buka page tu, kita bagi offer, contohnya kita bagi, kita kata kita nak jual, kita jual baju juga kan. Katakan orang buka page tu, kita nak bagi baju percuma kepada sesiapa yang, kita nak bagi baju percuma lah kepada sesiapa yang mungkin kita boleh tarik dia daripada, kita boleh minta daripada database. Mungkin ada syarat lah nak dapat baju tu kan. Dan kita pun, orang, dan macam bila orang masuk, orang tahu nak beli baju kan. Baju, contohnya orang tahu kita ni jual baju kan. Mungkin pertama kita nak tarik dia, kita bagi dia, nak bagi baju percuma.
bila masukkan data, dia masukkan data dan database lah, nama, phone, email kan. Then dia maybe dia akan terus ke page seterusnya. Page seterusnya contohnya page seterusnya barulah kita tunjuk dia apa yang kita mungkin kita lagi kita bagi offer yang kata apa dah? Offer one time offer, offer yang mungkin satu kali je offer ni. Kita cakap dia satu kali je offer ni. Dan offer ni takkan dapat dah. Offer ni akan dapat mungkin untuk orang yang yang grab yang percuma ni lah, yang page pertama dia pergi tu kan. Okay, page dia macam tu, bila orang of course lah dapat menarik perhatian, menarik orang kan, bila kita bagi offer yang orang kata apa dah, offer khas lah, khas offer yang khusus untuk orang, untuk orang tu lah, untuk orang tu. Then then kemungkinan mungkin dia tak nak, then kita, dia tak nak, dia tengah tak nak. Let's say then dia dah beli baju tau. Then bukan dia beli, kita bagi percuma tau. Mungkin kita just charge kat dia charge hantaran, pengurusan. Okay, offer ni nama dia ialah free product, just pay shipping. Maksudnya bagi barang percuma, bayar penghantaran dan pengurusan, kita yang uruskan lah untuk nak tu. So kita just bagi percuma, dan orang tu, customer tu dia apa dah, dia sudah dapat baju tu, dia so dia dah rasa baju tu, dia dah pakai. Lepas tu plus kita kan dah dapat dia punya data base apa kan. Kita pun tanyalah dia, tanya feedback. Dan of course lah, kita kalau funnel ni bukan kita terus tarik orang terus membeli lah. So bila kita dapat database, kita boleh, orang kata apa dah, kita boleh follow up. Kalau yang powerful sekarang ni, zaman ni, sekarang ni powerful zaman teknologi, follow up ke apa ke semua tu auto dah tau. Kita tak perlu call seseorang, WhatsApp seseorang kan. So semua tu dah automatic tau. Contohnya satu klik kita dah hantar kat semua. Lepas tu kita kena buat survey anything kan. So bagi diingat dengan produk kita. Then maybe dia dah okay. Maybe dekat kita punya tu kan, kita dah tanya feedback dia apa semua kan. Mungkin dia suka, dan yang suka lepas tu kita pun cubalah add on kat dia, jual something ke, jual something yang baru ke, jual pada package yang besar ke. Mungkin dia first kita kena bagi dia experience dulu lah, experience dia, bagi dia rasa dulu apa yang kita rasa dulu, apa yang kita bagi tu, kita bagi dia percuma lah. Then bila dia rasa, mungkin dia happy kan. Mungkin dia happy dan dia akan beli kepada yang baru tau. Lepas tu kita kena bagi, kita kena follow up, kita kena bagi dia obsess, kita bagi tips. Bukan menjual. So marketing ni sebenarnya tak, bukan menjual sebenarnya, tak payah menjual. Tak payah menjual pun kita dapat, boleh dapat apa dah, kita boleh dapat, kata apa dah, business kita boleh grow lah. Tak perlu dia pun menjual. Mungkin mungkin kita nak menjual benda tu lah, tapi marketing kita, content kita tu tak perlu menjual. Kita kata apa, soft sell out. Kita bukan hard sell lah. Kalau hard sell tu mungkin boleh macam sometimes lah, sometimes pun masa sempena ke, kita buat lah contohnya hari raya, promosi hari raya ke, promosi apa ke, macam tu boleh kita buat promosi. Bukan setiap hari 24 jam setiap hari offer, suruh beli ni, suruh beli ni, suruh beli ni. So itulah rules marketing sebenarnya. Sekejap, saya cuba tengok dalam ni, takut ada orang komen. Okay. Saya tengok dalam ni jap, takut ada orang komen.
internet kat rumah ni sekarang ni slow sikit. Tak tahu kenapa slow. Sebab dah lama dah tak, orang kata apa dah, selalunya tak guna pun wifi rumah ni, selalunya wifi office kan. Sebab tu lah agak lag sikit lah nak buat apa-apa something kan. Nak buat live ke yang guna internet. So, so korang sudah faham ya tentang apa kata pada tentang sedikit sebanyak lah website, website yang kebiasaan orang nak buat, siapa orang fikir, dan website sales funnel, website yang memang boleh kata pada memudahkan visitor masuk dan kata pada pelawat masuk, kita mula dia nak suruh di convert kepada kita leads ke convert kepada sale jualan duit. Of course lah, kita buat business, buat apa-apa website tu mestilah nak ada sale function. Dan satu lagi website ni kita nak bagi sistem lah, sistem yang memudahkan customer nak membeli, nak membayar. Sekejap eh, line, eh teruk line. Okay. Tak ada komen ke malam ni? Okay, saya rasa setakat itu sahajalah kepada sesiapa. Boleh je komen kat situ, komen anything, komen dekat bawah ni ke, ataupun just komen lah, komen. Dan mungkin next live saya akan cerita lah apa yang komen tu. Mungkin malam ni kita kata apa dah, setakat ini sajalah live kita malam ni. Okay. So kalau you all nak apa-apa lagi tentang live, pasal website, pasal software, so boleh komen lah dekat sini. Okay, saya end live dulu ya. Okay, terima kasih ya sebab yang masuk live ni. Okay, saya pun minta maaf lah atas kekurangan sikit malam ni. Okay, tak apa, kita akan perbaiki dari masa ke masa.